pun tak boleh. What? Okay. Boleh jadi kata ke? Tak boleh? Tak boleh because dia dah tak hilang majoriti. Dia ubah tu, saya tak tahu. Dia kata, diri announce dia tarik diri. Yes. Pukul 2. Hmm. Sulaiman ubah pukul 9. Waktu tu dia masih lagi ada majoriti sebelum diri umum. No, because the problem is bila TYT announce dia close contact. Sejak bila dia jumpa penilaian ketika dia istihar dia close contact. So it doesn't make sense. And then itu benda tu diumumkan tau kepada media. No, TYT yang bagi tahu. Tetap yang dia umum dapat persetujuan daripada TYT untuk ubah, maknanya bagi you dia tak jumpa TYT. Dia tak jumpa. You know, kita biasa buat kat federal ni, istana tu keluar kenyataan. ini you bayangkan Speaker Azharun keluar kenyataan on behalf of the istana. Gila ke apa? Ini, I ingat I besok waktu JPM I nak cadang lah pada kerajaan supaya TYT yang baru dia pergi sekolah. Problem. Because I check the state constitution ni. Uh-huh. I baca line by line state constitution. Right? Uh-huh. Apabila ketua menteri hilang majoriti, apa dia boleh buat? Dia uh-huh. boleh diletak jawatan ataupun dia minta supaya dibubarkan. So, proses dia berjumpa dengan TYT tu mesti ada. Wah, okey. Ah, macam mana kita tengok Raja... Ada siapa yang perasan apa yang you cakap ni? I pun tak perasan. Yes, it's clear. And then you tahu apa ni kalau katakan besok LA tanya. Datuk boleh tanya LA. There is clause dalam state constitution. Budi bicara TYT ni ada dua je. Apa dia? Satu, pelantikan ketua menteri. Yang kedua, mengatakan tidak kepada pembubaran. Macam federal constitution lah. Ha. Aku punya kuasa. Ha, mengatakan tidak kepada pembubaran. Itu budi bicara dia. Tapi kalau dia nak bubar, dia kena ikut proses. Bukan boleh bicara dia. Ha, sebab kadang-kadang bahasa perlembagaan negeri ni ada sedikit perbezaan dengan bahasa perlembagaan pusat. Ha, betul lah, I duk baca, tengok, kita pun nak cek solution. Ha. Yeah. Dan, sampai kita pun bincang juga, boleh tak TYT tarik balik? Ha, sampai begitu sekali kita bincang. So, you think boleh? Dalam perlembagaan negeri, it is silent. Tak ada kata maknanya tak boleh. Kalau macam tu, LA ni gagal lah belas hati TYT. No, kalau no, TYT tadi, woi, embarrassment dia yang besar, umum dia yang besar, dia tak ikut tadi. Yalah, macam mana TYT nak jumpa LA, dia pun close contact. Itu masuk air proses. Maknanya dia tidak mendapat advice daripada tak ada, LA tak ada. Ini dia advice daripada LA nama Raup. Itu problem dia. You see, Tapi kalau dia kata saya LA call dia ataupun kalau Sulaiman melalui telefon melalui video conferencing untuk advice TYT untuk ubah. Mungkin lah, tapi there must be a process. Kita tengok macam dekat pusat, ditunjukkan ada gambar dia, ada apa semua kan. Jadi biar clarity lah. Nampak tak? So you all nak challenge kat mahkamah ni? Yes, we are filing the process tu. Kita filekan proses dia mengisytiharkan pembubaran itu. Proses dia. Uh-huh. Ha. Jadi macam apabila dia isytiharkan pembubaran itu, ketika itu Sulaiman tidak lagi mempunyai majoriti. How could? And then dia quarantine. And then problem dengan TYT, dia announce pula dia quarantine. Dia announce. That's why you punya apa tu cadangan tu betul. Maksudnya dia sepatutnya mesti ada proses, ambil masa sikit tadi kan. Dia sebut tadi kita bagi masa sikit. Adalah proses. Then you can interview as a prime minister. Jadi benar-benar macam ni berlaku. Itu saya cakap, saya call TYT, saya cakap
Sama macam. Nah, itu yang jadi problem. Tapi tu betul, tengok dalam perlembagaan negeri, it is silent about recalling the decision. The way that I understand lah, bahasa mudah kalau katakan you pecat orang, you lantik orang, you boleh pecat dia. Bahasa bahasa faham undang-undang itu, those who have the power to appoint, have the power to ni, fire, kan lah. So mungkin mungkin angle tu lah, I tak tahu. Kalau tidak, problem ialah kalau ijtihad darurat, pertama, of course kita akan bantah, satu, bantah satu hal lah. Tetapi the entire jawatankuasa ni YB di Melaka ni, sama ada from UMNO ke, from opposition ke, dia orang tak ada allowance, dia tak ada apa lah. Dia orang tak ada peruntukan untuk servis rakyat dan sebagainya. So, semua facility dah tak ada. Now jadi lebih problem bila bila kawan-kawan yang apa ni, tim Idris dan sebagainya, Esko ni, dia orang diminta pulang facility dan sebagainya atas alasan dia orang resign lah kan. Tapi my argument ialah it's not only issue of resignation. Dia bila bubar, semua dah habis. So I think that cuma itulah argument dia konon-kononnya. Pukul 11 dia mohon bubar dan dapat persetujuan. Pukul 2 Idris announce dia ada 4 orang pemulai pada sokongan. Jadi bagi dia, waktu dia dapat penaran daripada TYC itu, dia still ikut nombor kita sendiri dalam kali ini. Yelah, okay lah, but you know it's a lie lah. Kalau kita pergi call, malu. Macam mana nak buktikan call pukul 11? So you all fight? Yelah, fight satu hal lah. Fight for me, normal lah. Yeah, yeah. Dia pergi court dan sebagainya. Tapi isunya ialah how to solve this. How to solve this. Itu yang yang paling penting. Macam mana kita nak ikut perlembagaan. And then problem lah kalau you create this president. Ui, problem. Itu yang pun kena minta advance daripada ini lah, itu. But these are the issues that inilah I just share with you. Okay. Supaya, in fact, besok pun waktu JPM akan sebut benda ni. Waktu JPM gulung, saya nak sebut lah. Kan? Saya nak tanya Wan Junaidi. Kan? And we are stuck. Katalah isyarat darurat, katalah Agong setuju, assuming. Kan? Agong setuju, nak isyarat darurat sampai bila? Takkan sampai 2 tahun. Sampai hujung tahun. Hujung tahun lah. Kan? Bila keadaan pandemik dah okey. And then maybe dengan and then you have a state budget you nak approve. Betul juga. Yes. Belum. Dia tunggu federal budget. Federal dah bentang, barulah state bentang. State dah bubar. Lain macam Sarawak. Sarawak dia belum bubar lagi. It's two different thing, Tok Sri. Betul. Ya Allah, Ali Rustam ni yakin aku dah kalah kan, dia dah jadi pandai. Aduh. I understand, I faham. Itulah, I call you tadi ingat nak sembang pasal ni, tapi tak apalah. Okay. Besok dia ada parlimen, tengok lah kalau ni, kalau you free lah. Okay. Meet up, further discuss. Right. Thanks. Okay. Thanks for your call.